Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera uh, Hari ini saya akan membentangkan satu tajuk penting iaitu perspektif global dalam pentadbiran pembangunan Topik ini sangat penting untuk difahami dalam konteks dunia masa kini yang semakin kompleks, saling berkait dan berdepan pelbagai cabaran rentas sepadan Dalam pembentangan ini saya akan menghuraikan konsep perspektif global mengupas isu-isu semasa -isu yang berkaitan membandingkan pendekatan antarabangsa serta mengaitkannya dengan konteks pentadbiran pembangunan di Malaysia. Saya juga akan mengetengahkan cabaran-cabaran yang dihadapi serta mencadangkan langkah-langkah penambahbaikan yang wajar dipertimbangkan. Pertama sekali, kita perlu memahami apakah yang dimaksudkan dengan perspektif global. Perspektif global merujuk kepada satu cara berfikir yang mengambil kira hubungan antara negara, budaya dan sistem global. Dalam merancang sesuatu tindakan atau dasar Dalam konteks pentadbiran pembangunan Ini bermakna pihak kerajaan Agensi pembangunan Dan penggubal dasar Perlu melihat uh, Melangkaui sepadan negara Bagi memahami trend global meng Mengadaptasi amalan terbaik dari luar Serta menyumbang kepada Penyelesaian isu sejagat Seperti perubahan iklim, kemiskinan Dan ketidaksamarataan ia juga menuntut kita untuk bersikap terbuka terhadap idea-idea baru serta menilai keberkesanan strategi pembangunan dari pelbagai perspektif Baiklah, dalam dunia yang saling terhubung ini banyak isu pembangunan yang berlaku hari ini tidak dapat diselesaikan secara bersendirian yakni uh, tidak semua isu dapat diselesaikan tanpa bantuan negara lain Misalnya, isu perubahan iklim memerlukan kerjasama antara negara kerana pelepasan karbon di satu negara akan memberi kesan kepada seluruh dunia. Begitu juga dengan isu seperti keselamatan makanan, migrasi, pandemik dan gangguan rantai yang bekalan. Semuanya memerlukan pendekatan global yang diselaraskan. Saya masih ingatkah anda dengan satu isu iaitu pandemik COVID-19 yang berlaku pada tahun 2020 yang telah melibatkan hampir keseluruhan negara di dunia kerana kerana kesannya yang dapat menjejaskan kesehatan uh, kepada rakyat uh, melalui isu ini ia memperlihatkan bagaimana ketidakseimbangan akses kepada vaksin antara negara maju dan negara membangun boleh menjejaskan pemulihan, pemulihan ekonomi global secara keseluruhan. Selain itu, konsep matlamat pembangunan mampan atau Sustainable Development Goals yang diperkenalkan oleh pertubuhan bangsa-bangsa bersatu Menjadi satu contoh nyata Bagaimana komuniti antarabangsa cuba menyelaraskan keutamaan pembangunan Termas uh, secara kolektif Sebanyak 17 matlamat telah ditetapkan Termasuklah penghapusan kemiskinan Pendidikan berkualiti uh, Kesaksamaan gender Dan tindakan terhadap perubahan iklim Ini merupakan kerangka kerja yang penting yang perlu diadaptasi oleh banyak negara dan termasuklah Malaysia juga kerana ia memastikan pembangunan berlaku secara seimbang dari segi ekonomi, sosial dan alam sekitar. Namun begitu, kita juga perlu melihat isu ini secara kritikal. Walaupun wujud pelbagai usaha ke arah penyelarasan global, realitinya terdapat ketidakseimbangan kuasa antara negara maju dan negara membangun dalam menentukan agenda pembangunan dunia. Negara maju seringkali mempunyai pengaruh yang besar dalam menentukan dasar perdagangan, teknologi dan pembiayaan yang boleh memberi impak kepada negara-negara yang masih membangun. Sebagai contoh, isu pembiayaan iklim yang menjadi perdebatan utama dalam sidang COP28 yang lalu uh, di mana negara-negara membangun mendesak agar negara maju menunaikan janji untuk menyalurkan dana bagi membiayai penyesuaian dan mitigasi iklim namun sehingga kini jumlah bantuan sebenar yang disalurkan masih belum mencapai sasaran ini menunjukkan negara-negara maju cenderung untuk memperbaiki pembangunan di negara mereka sendiri berbanding berkongsi untuk negara-negara uh, lain yang masih memerlukan kewangan untuk menyelesaikan masalah iklim tersebut. Dalam usaha memahami perspektif global, kita juga perlu meneliti beberapa pendekatan pembangunan yang berjaya di negara lain. Inisiatif ini supaya kita dapat melihat pembangunan bagaimana pembangunan di negara-negara maju dilakukan dan cuba menambah baik atau mengadaptasi ke arah pembangunan di negara kita. Misalnya, negara-negara Skandinavia seperti Sweden, Norway dan Denmark terkenal dengan sistem pentadbiran pembangunan yang menekankan kebajikan sosial, takbir urus yang cekap serta perlibatan rakyat secara menyeluruh. Uh, negara Korea Selatan pula menunjukkan kejayaan dalam menggabungkan teknologi digital dan inovasi dalam pembangunan bandar sekaligus mengurangkan jurang pembangunan antara bandar dan luar bandar. Tidak lupa juga dengan China iaitu negara penyumbang ekonomi utama di dunia yang sentiasa menokok tambah sebanyak 24.8% ekonomi dunia Bak kata ketua pengarah IMF International Monetary Fund negara China kini beralih dari pembangunan pesat ke arah pembangunan bermutu tinggi ini menunjukkan negara China sedang uh, menghadapi pembangunan yang sangat pesat dan boleh menjadi iktibar kepada negara-negara pembangun -negara seperti uh, negara lain seperti Malaysia, Indonesia dan lain-lain Model-model ini boleh menjadi rujukan berguna kepada negara pembangun dalam memperkukuh sistem pentadbiran mereka Dalam konteks Malaysia, pelbagai inisiatif telah dilaksanakan sejajar dengan kehendak global Malaysia merupakan salah satu negara yang komited terhadap matlamat pembangunan mampan dan telah memperkenalkan dasar pembangunan mampan 2030 yang menyepadukan prinsip-prinsip SDG dalam perancangan pembangunan nasional. Selain itu, Malaysia turut terlibat dalam perjanjian iklim Paris dalam usaha menangani perubahan iklim. Ini menampilkan ketersediaan negara Malaysia dalam mengambil langkah berani dan tegas dalam memacu tinggi nilai kemanusiaan dan pemuliharaan kelestarian. Malaysia turut memperkenalkan rangka tindakan ekonomi digital Malaysia atau My Digital, My Digital yang bertujuan untuk mempercepat transformasi digital negara. Dengan ini, pembangunan di negara Malaysia akan lebih berkembang dan mendekati kemajuan seperti negara-negara maju yang lain. Namun demikian, Pelaksanaan dasar-dasar ini sering berdepan dengan cabaran seperti birokrasi, kekangan kewangan serta jurang antara dasar dan pelaksanaan di peringkat akar umbi. Cabaran lain yang turut membelenggu pentadbiran pembangunan di Malaysia termasuklah kekurangan penyelarasan antara agensi, ketirisan dalam pelaksanaan projek serta penglibatan masyarakat yang masih rendah dalam proses perancangan dan pemantauan pembangunan. Uh, masyarakat memainkan peranan yang sangat penting kerana faktor jumlah yang besar yang membantu menyempurnakan sesuatu pembangunan di suatu tempat. Dalam era globalisasi ini, pembangunan tidak boleh lagi bersifat top-down semata-mata. Sebaliknya memerlukan pendekatan inklusif yang melibatkan semua pihak berkepentingan termasuklah masyarakat sivil pihak swasta dan juga golongan muda. Maka untuk menjadikan pentadbiran pembangunan lebih responsif dan adaptif terhadap kehendak global serta keperluan lokal, beberapa cadangan penambahbaikan strategi boleh diketengahkan demi memperkukuh sistem pentadbiran yang lebih berkesan, inklusif dan mampan. Pertama, keupayaan institusi perlu diperkukuh secara menyeluruh ini merangkumi penyediaan latihan berterusan kepada penjawat awam terutamanya dalam aspek perancangan strategi, penggunaan teknologi digital dan takbir urus berasaskan data. Pemodenan sistem pentadbiran melalui digitalisasi, sistem pengurusan maklumat yang cekap serta integrasi pelbagai jabatan juga perlu diberi keutamaan. Selain itu, uh, nilai integriti, ketelusan dan accountability dalam pelaksanaan dasar perlu dipertingkatkan hanya melalui institusi yang kuat dan berwibawa dasar pembangunan dapat dilaksanakan secara konsisten dan adil. Kedua, pelibatan masyarakat setempat perlu diberi perhatian yang serius. Pembangunan yang berjaya bukan hanya terletak pada fizikal semata-mata tetapi juga sejauh mana ia memenuhi keperluan sebenar dan aspirasi penduduk setempat. Oleh itu, mekanisme libat urus awam seperti sesi dialog komuniti, bengkel perundingan dan platform digital untuk maklum balas rakyat harus diperluas dan diperkasakan. Dengan pelibatan aktif masyarakat, kita bukan sahaja dapat meningkatkan tahap kepercayaan rakyat terhadap kerajaan, tetapi juga memastikan setiap pembangunan lebih inklusif, relevan dan diterima baik oleh semua pihak. Ketiga, Hubungan antara kerajaan dan komuniti antarabangsa harus diper terus diperkukuh. Dalam era globalisasi hari ini, tiada negara yang boleh berkembang secara bersendirian. Oleh itu, kerjasama dengan institusi pembangunan serantau harus digiatkan. Namun, kerjasama ini perlu berlandaskan prinsip saling menghormati, kesaksamaan dan tidak bersifat dominan. Kita harus memastikan bahawa dalam menjalin hubungan luar, kepentingan negara tetap menjadi keutamaan dan tiada unsur campur tangan yang boleh menjejaskan kedaulatan negara. Akhir sekali, kita mungkin perlu lebih berhati-hati dalam uh, mengadaptasi dasar atau pendekatan yang diambil daripada luar negara. Walaupun pembelajaran antarabangsa amat penting, setiap dasar perlu diteliti dan uh, diolah semula agar bersesuaian dengan konteks tempatan, termasuklah dari segi budaya, struktur ...petabiran, kapasiti sumber dan keperluan rakyat. Ketidaksepadanan antara dasar luar dan realiti tempatan boleh menyebabkan kegagalan pelaksanaan. Uh, bukan sahaja itu, malah menimbulkan ketidakpuasan dalam kalangan masyarakat. Sebagai penutup, saya ingin menegaskan sekali lagi bahawa apabila kita membincangkan perspektif global dalam petabiran pembangunan... pembangunan ia tidak bermakna kita harus meniru bulat-bulat segala dasar dan amalan yang diamalkan oleh negara-negara maju atau negara lain di dunia sebaliknya pendekatan ini menuntut satu proses yang lebih mendalam iaitu proses pembelajaran secara terbuka penyesuaian yang bijaksana serta pemikiran kritikal yang mampu menilai kesesuaian sesuatu amalan dengan konteks tempatan kita sendiri setiap negara mempunyai latar belakang sejarah budaya struktur sosial ...dan keupayaan sumber yang berbeza. Justru, apa yang berjaya di satu tempat... ...belum tentu akan berjaya di tempat lain... ...jika di, tidak disesuaikan dengan teliti. Oleh itu, kita perlu bersikap selektif dan analitis... ...dalam menilai amalan terbaik dari luar... ...dengan matlamat untuk menambah baik pendekatan kita sendiri... ...bukan untuk menggantikannya secara keseluruhan. Dalam dunia yang semakin kompleks dan saling terhubung ini... ...keupayaan sebuah negara, termasuk Malaysia untuk berfikir secara global tetapi bertindak secara lokal adalah kunci utama sebagai uh, kepada kejayaan pembangunan falsafah think global act local bukan sekadar slogan tetapi satu prinsip penting yang menjamin pembangunan yang adil seimbang dan berdaya tahan pembangunan bukan sahaja mengejar pertumbuhan ekonomi semata-mata tetapi tidak juga uh, tetapi juga menjaga kesejahteraan rakyat kelestarian alam sekitar, dan kekuatan sosial jangka panjang. Sekian sahaja pembentangan saya hari ini. Semoga perkongsian ini dapat membuka ruang pemikiran masing-masing dalam usaha kita membina masa depan yang lebih mampan dan inklusif. Uh, Okey lagi, sekian daripada saya. Assalamualaikum. Untuk menjawab soalan di atas, uh, um, uh, mem untuk memastikan dasar-dasar pembangunan yang dipengaruhi oleh agenda global, seperti SDG benar-benar sesuai dengan keperluan tempatan. Malaysia perlu mengambil beberapa langkah kritikal. Pertama, adalah penting untuk melakukan penyesuaian konteks, iaitu menyesuaikan setiap matlamat global dengan keutamaan tempatan yang mengambil kira struktur ekonomi, budaya, kapasiti institusi dan keperluan komuniti setempat kedua, perlu ada pendekatan bottom up approach dalam perancangan pembangunan. Ini bermakna rakyat khususnya komuniti akar umbi perlu dilibatkan secara langsung dalam proses membuat keputusan dan merangka strategi pembangunan. Dengan cara ini, dasar yang dilaksanakan bukan sahaja selari dengan kerangka global tetapi juga praktikal dan relevan dengan kehidupan seharian rakyat. Ketiga, kerajaan perlu memastikan mekanisme pemantauan dan penilaian yang telus. Pelaksanaan dasar tidak boleh sekadar di atas kertas atau sebagai laporan untuk memenuhi syarat antarabangsa tetapi perlu diukur melalui impak sebenar terhadap masyarakat. Contohnya dari segi pengurangan kemiskinan, akses uh, akses kepada pendidikan kualiti dan kelestarian alam sekitar. Akhir sekali, kolaborasi antara agensi kerajaan, pihak swasta, akademik dan masyarakat sivil amat penting. Hanya melalui pendekatan holistik dan pelibatan pelbagai pihak, kita boleh memastikan pembangunan yang diterajui oleh agenda global dapat benar-benar memberi makna kepada rakyat tempatan. Sekian.